Ali mau tak lok moran colok dah ngak ngah ki aging ye. Cai le cerai ho han pintian ni kita lai. Alo han langa ke. Afu afu dah han ake mana dah langa ke. Han pet amahi amahi ya. Abana amaku. Hey, kata abe saya cuma mukbang bodoh. Mukbang wa, mai hanpin. Mai nau. Jadi aku loh hi, aku loh cari loh yang jadi lai. Siapa yang jadi loh cari tu cerita ni? Kenjiran. Bukan YouTube bang lagi sanggup. Aitlah. Selina. Cak gi rambu, sabak gi olen. Koko, cak gi rambu, sabak gi olen. Cak gi rambu, sabak gi olen. Cak gi. Ini sangat senang.